No puede dar eso, güey. Si fuera tú, güey. ไม่ใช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 ่ใ
pegang ayo pape. Ayo kaku. Belum mau lu mau nih dia ngaji ni aja. Ya, mai nak jom jadi. Oh ya, eh. Tuh, tak nak bawa sih. Cari berapa tahun? Bukan leh tak, bukan leh tak. Ada tu lah. Cai ni, kah? Tung yang lah, dulu. Nai, kah bawa no, jadi kah dulu. Nai mah, oh, jauh ya, jauh dari sana. Sabit bawa berapa jauh? Sama itu betul, ini ada tu, ini ada mana kami ok. Puli puli biar. Kau di mana? Kami ok. Dia malah, nak ura tu dia malah. Sama itu, apa kau lagi lah, kau? Nada mana? Muka awak tu nada mana? Muka kau tu dah. Ini tu nama baru mana? Sama itu betul. Nada, kau ni nak, saya orang sama bayar lah, kau mana bayar? Kau nama ya? Sama, nama. Kau nama ya? Tanya ada ni atau yang tengah pilih lah. Ublak. Saya kau. Ublak. Abu saya. Kuat seven tu. Oh, Arbi. Yang lady mau ya. Kuat. Wuih, wuih ya. Tuh. Oh, eh. Tuh yang wuih. Wuih ya, wuih lah wuih lah. Tuh mana macam nak sih kan? Jauh nak. Sabi nanti aku dia tu. Buku bayi tu. Eh, aku pijah mah. Aku nak pijah mah. Hei, mana? Mana yang macam mana kan? Mana yang macam mana? Kuat. Jadi, jadi. Kuat. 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 你有病？你还咋了？咋了？不是，那他不是。再聊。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 
哎，干啥玩意？收吧，收吧，收吧，把那里，阿巴那里去。啊！啊！那啥呢？滚呢？ 过年过年还没开业，别走啊！过年过年的，就那生意别来吧，生意没变着，骗你。哎，你，俺俩没变吧？俺俩没变，俺俩没变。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 俺俩
ตัวผู้ใส่กวนหลอกทาไปบ่ยังเออตัวมาเนี่ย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 มา